Alah Kasim. Ha. Ni dah minggu ke berapa? Minggu keempat berturut-turut. Adun Ini cukai. Ini segmen orang kampung. weh. Ha, dia dah jadi segmen <laughs> orang kampung. ah. Uh. Ah. Ha. Yang inilah yang yang Chef uh, tak puas hati sebab uh. dia kata kenapa tak buat bising pasal surat sokongan ni uh. kan uh, jadi uh, um, sebelum saya komen pasal yang inilah uh -huh. kan dia masalah tau kalau parti seperti PKR dan PH ni... Uh, ...dia menjawab sesuatu isu yang timbul yang tak kena di peringkat kita... ...dengan menuding jari kata orang lain lagi teruk. Hmm. Uh, itu budaya yang berbahaya kan kerana... Sebab itulah kita nak tukar kerajaan sebelum ini. Sebab itulah kita beritahu kepada rakyat, pilihlah kami, jangan pilih orang lain. Tapi kalau kita beritahu, kami baik sedikit je daripada orang lain. Orang lain buat semua tu kan. Sama juga saya tengok kempen-kempen di Sabah kan. Okay. Uh, um, kempen ataupun naratif biasa setakat ini, ialah, uh, orang lain telah uh, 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 berkuasa sekian-sekian, masa dia dulu sekian-sekian, dia tak buat apa. Um, Sekali-sekala okey. Maksudnya dan itu pada awal satu tahun, dua tahun pertama menjadi kerajaan, okey. Tapi kalau dah tiga tahun, masuk empat tahun semua dan kita masih mengulangi perkara itu... Um, saya tak rasa dia akan uh, dapat traction dengan rakyat lah, sebab rakyat akan bosan dengar lah kan. Hmm. Yang pas nak buat ikut suka dialah dan memang tugas kita lah tunjukkan dan hentam. Hmm. Tapi itu tidak memberi lesen kepada kita untuk melakukan perkara yang sama. Dan kita kembali kepada adun cukai. Yeah. Uh ini bukan ini bukan surat sokongan dah ni. Ini surat lobby terus ni. <laughs> bukan surat pemanjangan. Uh, bukan bukan <laughs> pemanjangan ini surat lobby terus uh. ni. Uh. Dia hmm dia tak ada kita tak tahulah tata cara perolehan dia kan. Uh, hmm. uh, tapi sama ada ni. Tapi dia, dia gunakan ni sebagai tender terhad lah atas hmm. justifikasi uh, projek perlu dilakukan Tukai. dengan segera kan. Hmm. Uh, itu justifikasi yang lemah lah. <laughs> Maksudnya semua benda lepas ni yang ni nak kena buat segera ambil orang tu, nak ini, nak ambil segera orang ini kan. Uh, um, jadi saya harap orang ramai pun tengoklah lah. Beginilah juga gambaran kalau Amalan itu memang dah jadi amalan baik dalam pas, baik dalam amno, baik dalam bersatu, baik dalam pkr kan. Sebab itu dia ada kemungkinan dia terjadi kerajaan pun dia ulang perkara yang sama lah. Hmm. Jadi persoalan dia ialah macam mana kita nak perketatkan proses uh, dan juga hukuman itu hmm. uh, supaya uh, masuk parti mana pun, kerana parti ini bertukar ganti kajian bertukar ganti dan besar kemungkinan kepala politik itu pun lebih kurang sama je walaupun bertukar ganti tetapi kalau sistem dan undang-undang itu tidak tidak di mem, tidak membenarkan perkara itu berlaku kan jadi ini saya tak tahu um, beria tu memang berialah kan uh, sebab ini bukan surat sokongan saja ni uh, ini sebenarnya memang surat lobby dan So, terus kepada arahan lah ni sebab keuangan dia ex-co, ha, dia hantar surat kepada pegawai kewangan negeri dan Terengganu ni dia ialah negeri-negeri tidak bersekutu hmm. maka penjawat awam dia ialah dilantik uh, oleh kerajaan negeri itu sendiri. Kalau macam PTD kalau negeri-negeri bersekutu dan persekutuan ni lain sikit lah hmm. dia boleh juga bertegas dan kalau dia pertegas dia tak buat, paling teruk dia kena, dia kena cold storage ataupun dia kena tukar. Hmm, hmm. Kalau negeri macam Tengganu, dia tak boleh pergi mana dah. It's a closed service. Hmm, hmm. kan? Perkhidmatan tertutup oleh kerajaan negeri Tengganu. Jadi saya tak tahu macam mana pegawai-pegawai um, <coughs> dekat negeri nak melawan uh, adun dan exco mereka macam inilah. Hmm, hmm, hmm. Okay, baik uh, kita Mungkin ada lagi surat sokongan next, kita tengok. Ada lagi surat sokongan. Ah, dalil sudah keluar, oh. rupanya surat sokongan Halalan Toyiban. Ini mungkin kita tertinggal sikit sebab lepas daripada itu baru bertalu-talu uh, Probonus mengeluarkan dalil. Ini Probonus ni, ah. Nazril ni saya tak kenal dia lah tapi dia antara yang paling hebat di Twitter lah di mm -hmm. X kan, Probonus mm. Azam Karim ni memang baju hitam, pro bonus, you name it lah. Semua kalau dalam PKR ni semua orang kenal lah mm -hmm. kan. Uh. SPM, SPRM membenarkan OAB? SPRM membenarkan? Haa ah, itulah dia mereka kata. <laughs> well, <coughs> you see kalau siapa yang belajar accounting kan ataupun jadi auditor mm. kan dia ada disconcept uh, substance over form hmm. kan uh, maksudnya uh, bila kita mengaudit dan membaca sesuatu penyata kewangan contohnya kan yep. kita tak boleh nak tengok semata-mata yang di atas kertas itu tetapi kita mesti lihat apa yang di belakangnya the implicit is more important than the explicit hmm. kan hmm. So dalam soal surat sokongan ini kan garis panduan semua ini sebenarnya kalau dah kena bila dah kena bolehlah mereka yang yang gunakan uh, uh, garis panduan ini. Uh, menggunakan garis panduan itu untuk membela diri. Hmm. Ah, ini mengikut garis panduan gini-gini. Ini bukan surat sokongan. That's the form. Hmm. Cara tulis surat memanjang kan, that's the form. The, form. Yeah? the substance is this. Kalau surat itu datang daripada pejabat Perdana Menteri, daripada setiausaha politik kanan hmm. Perdana Menteri, Menyenaraikan dalam kes ini enam uh, syarikat kontraktor dan daripada enam syarikat itu ada beberapa tu yang memang tak layak sehingga hmm. orang mengasakan sebenarnya ada satu je yang dia nak suruh Uh, dapatkan tu yang dia recommend, yang lain tu hanyalah apa nama ni, Ah mengikut garis panduan lah <laughs> <laughs> mengikut garis panduan tak boleh bagi satu je apa je, boleh letak lah dummy dummy semua. dummy lah. dia uh. letak dummy semua akhirnya oh ini tak layak, ini tak layak, yang itu je lah layak uh. haa contohnya kan, jadi substance tu lebih penting daripada form jadi garis panduan aa uh, Bolehlah kita gunakan sebagai salah satu perkara untuk kita rujuk. Mm -hmm. uh, kalau contohnya surat sokongan itu datang daripada seorang penjawat awam mm -hmm. ataupun daripada adun. Mm -hmm. Saya rasa graviti dia tak tak besar mana. Hmm. Tapi bila dia sampai daripada setiausaha politik kanan Perdana Menteri, daripada pejabat Perdana Menteri. Mm -hmm. kan? Dan pejabat Perdana Menteri itu pula, dia bukan saja dia Perdana Menteri, dia juga Menteri Kewangan. Kan? jadi perkara-perkara itu yang yang saya kira, kalau Ceplos dan juga Jentera Penerangan Kerajaan, JCOM terus menggunakan ayat-ayat sebegini dan hujah-hujah sebegini SPRM pun membenarkan ini ada dalam garis panduan semua dia hanya menang dalam echo chamber hmm. dia menang dan dia meyakinkan sesama sendiri yang ini ada jawapan dia itu ada jawapan dia tapi di luar di kalangan rakyat biasa perkara itu oleh kerana rakyat melihat substance over form hmm. ha, jadi Uh, uh, dia tidak akan berjaya meyakinkan rakyatnya Yang yang lebih teruk begini tau mm -mm. Tapi itulah kebanyakan daripada mereka ni, ni dia, dia tak pernah ada masa kita lawan uh, Najib, Amno lama-lama tu Dia tak ada masa lawan Mahathir, semua dia tak ada Inilah cara geng-geng Najib semua duk jawab <laughs> Jadi bagi rakyat biasa Dia melalui zaman itu Akhirnya dia kata Eh, sama sajalah dulu pun kalau zaman Najib, orang dia jawab macam tu juga. Oh ini SPRM kata tak ada kes, oh yang ini, yang ini. kata 1MDB ini ialah syarikat strategik negara, bagus hmm. dasar semua kan. So bila kita uh, menyambung amalan yang sama dalam membela ataupun mempertahankan kerajaan, hmm. dia bukan sahaja the form of how we defend is the substance and the way that we do it lah ha, tapi mm. nak ajar dia orang ni tak ha. lah. <laughs> <laughs> tak apalah baby, okey <laughs> baik uh, kesian lepas ramai-ramai uh, tonyo hmm. support kanan pun resign Hmm. Tak apalah, hmm. tapi nanti kita ada ni. Okey ha. baby. Uh, next kita tengok Gunung Berapi oh, meletus Saya ada dekat parlimen <laughs> masa ni. Hmm. <laughs> 26 November. Hmm. Bangga orang Hulu Terengganu. <laughs> YB uh. tak macam lah Saya selalunya Tak tak YB. Saya, YB saya pandangan saya lain sedikit lah Kenapa kita nak campur tangan dalam kebodohan hmm. <laughs> Kalau benda tu dah nampak bodoh, masuk tu dengan kita-kita bodoh kan. Jadi ah, ahli parlimen yang lain jangan terasa lah kan. kan? Ah, jadi saya kalau selalunya ada orang suka membodohkan diri sendiri di parlimen dengan buat kenyataan bangang ke itu semua. Saya senyum je biar dia membodohkan diri dia sendirilah kan. Hmm. Um, tak tahulah. Saya, saya pun, saya yang lebih uh, saya... Pelik ialah dia ni tak tengok ke diri dia sendiri bila dia bagi ucapan <laughs> ke macam mana. Adakah dia rasa itu menunjukkan dia sangat cerdik ke <laughs> apa. <laughs> Sebab uh, ataupun uh, dia rasa uh, hebat sangat buat-buat benda macam ini. Uh, tapi itulah sebahagiannya ialah kerana crowd yang berada di kalangan kitalah. Hmm. Sebab itu saya nak berterima kasih kepada yang mengikuti dan menonton. <laughs> Sebab kebanyakannya adalah yang cedek-cedek. Ha, jadi kalau bila kita berada di kalangan orang yang berakal sedikit, jadi sedikit sebanyak akal mereka itu ada mempengaruhi kitalah. Saya bimbang kalau Nasibnya jadi macam Datuk Rasul Wahid ni Dia rasa dia hebat Dengan buat-buat benda macam ni kan Gunung hmm. berapi di Etopia Meletup sebab Anwar Ibrahim Pergi ke sana Ah, <laughs> <laughs> ha, ni lepas ni bahaya ni Contohnya uh, Kalau tadi uh, Kalau kalau keadaan cuaca nanti satu sebab satu benda yang yang membimbangkan sekarang ni ada taufan ya, yang taufan. yang dijangka datang kan hmm. dekat Selat Melaka kan. Hmm. Nanti ada lah kalau orang nak pusing kata uh, sebab Ahli Parlimen Jasin dekat Melaka ada kat situ <laughs> kan. Tak habislah cerita kita kan. Uh, okay beria wewe? Beria. Yang ni hmm. memang beria. Uh. Saya tengok Ahli Parlimen Pematang Pau tu pun dia pun Serba salah Serba salah <laughs> Cuma tengok muka dia Dia pun nak gelak pun tahu uh, Ada Dalam hati dia rasa bodoh <laughs> pun ada <laughs> Kan hmm. Okay baik baik. Next kita tengok Meroyan Petik hmm. X Timbalan Presiden Keadilan hmm. Ni siapa ni? Baby tak kenal eh Oh, no Amin Ahmad. Hmm. Hmm mantan ahli parlimen Kanga. Hmm, kalau tak berhati-hati jadi mantan sampai mati. <laughs> ni apa cerita dia? Macam mana Fahal yang perasan benda ni? Dia dia mengatakan yang uh, tweet ni so ramai orang tanyalah kenapa tweet benda ni hmm. ada petik gelombong mat pala tau. Gelembung. Hmm. Gelembung mat pala tau. Erm um, gelembung ni apa kena yang bubble lah. Hmm. Uh. Uh, so bila dia buat tweet ni dia dia letak uh, news clippings dengan gambar YB lah. Hmm. Tapi bila orang orang tanya orang confront dia dia kata hmm. oh tak ni pasal orang lain orang lain orang lain hmm. tapi gayanya pasal YB. Hmm. Biarlah dia Uh, adalah juga kebaikan aku kepada dia hmm. sebab kalau dia tweet saja tak petik nama aku tak ada orang layan dia pun <laughs> tak ada orang pembaca kan berapa sangatlah yang membaca tweet dia tu hanya dengan memetik nama dia menyindir kononnya Uh, agaknya masa itulah boleh dapat traction dan engagement sebab ada lah yang orang akan pergi pergi marah dia balik ke apa kan watak macam ini akan terus ada dalam politik lah dan saya tak rasa kita perlu habiskan masa hmm, baik Bobby kita hmm. next ada <laughs>